opposite doors. Landing. Landing. Flying. Flying. Landing. Landing. Flying. Forward. Forward. Backward. Backward. Forward. Forward. Backward. Backward. Far. Far. Near. Near. Far. Far. Near. Near. Big. Big. Little. Small. Little. Small. Small. Large. Large. Heavy. Heavy. Light. Light. Smile. Smile. Cry. Cry. Sad. Sad. Happy. Happy. Lean. Lean. Fat. Fat. Strong. Strong. Weak. Weak. Bold. Bold. Thin. Thin. Cool. Cool. Hot. Hot. Warm. Warm. Cold. Cold. Half. Half. Full. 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 Half. Half. Cut. Cut. Uncut. Uncut. Empty. Full. Empty. Empty. Full. Full. Empty. Empty. Short. Short. Tall. Tall.